Tujuan apa main okey? Foto. Okey tu. Llévalo.
passion is. Te vedo volare te ridiste e le face. She's in bed, she continues to spray. We sing like a event, baby. We sing like a event, baby. We sing like a event, baby. Datuk Iskandar, Datuk Iskandar. Datuk Iskandar. Naik, naik, naik. Sampai lah. Jangan, jangan. Tak boleh tengok, tak boleh tengok. Tengok. Jom, let's go. Tak pergi jang. Jom, let's go. Okay, sekarang kami ada kat Lantai Kijang. Okay, sudah sampai. Ni jangan situ lah. Ni banyak. Okay, kita ada kat mana ni? Mi? Lantai Kijang. Awek, awek. Woi. Oh, oh. Woo. Dah dah. Ah. Woi. Oh, nak dekat kau ni. Dah itu dia. Tapi ada apa kau? Ha? A todo rodillo. Dame.